Ralat papan terminal. Jika tiada tindak balas daripada alat kawalan jauh atau apabila dihidupkan dengan menggunakan butang auto, isu mungkin adalah ralat papan terminal. Papan terminal unit dalaman terletak pada bahagian yang ditunjukkan. Sediakan alatan yang diperlukan untuk memeriksa kod ralat ini. Ukur voltan masuk. Pastikan ada voltan masuk. Seterusnya, uji keterusan atau continuity. Ujian keterusan atau continuity. Tanggalkan sambungan wayar terminal. Ukur keterusan bunyi buzzer atau ohm di antara wayar terminal dengan terminal N di papan terminal. Jika dikesan ada keterusan bunyi buzzer atau ohm, tiada masalah pada papan terminal. Jika tiada, gantikan papan terminal. Panasonic.